one of the most important aspect in the rule of law is separation of power. So when we look at it, it is as if at the moment looks like no separation of power between these three bodies like judiciary, legislative and executive. Because for example, dalam kes yang melibatkan Datuk Seri Najib sendiri pun ramai orang persoalkan, bukan saya persoalkan, ramai orang persoalkan seolah-olah ada campur tangan dalam urusan mahkamah. Itu ada pandangan lah. Itu bergantung kepada orang yang mengeluarkan kata-kata itulah. Sebab undang-undang ni penting. Justice must not only be done, must seem to be done. Keadilan itu bukan saja perlu ditegakkan, tapi mesti dilihat keadilan itu ditegakkan. Bagi saya, with due respect, ya, bagi saya keputusan mahkamah selagi dia tidak muktamad, tidak belum finalize, tak sepatutnya mana-mana pihak yang dilihat ada kepentingan membuat apa-apa komen. Sebagai contohnya, yang dituduh di mahkamah adalah pemimpin pemanggang, iaitu bekas Perdana Menteri, kan? Pemimpin pemanggang sekarang. Apabila mahkamah buat putusan memanggil dia bela